Okay, assalamualaikum semua. Ada yang request nak tanya buang cara senang mata apa kan? Dia tip dia yang paling senang sekali buat masa ni, buat satu ladung ataupun beli sangkar besar, masukkan dalam. Kalau sangkar besar tu mungkin 5 ekor, 4 ekor ke. Kalau ladung mungkin 10 ekor ke atas boleh bubuh. Boleh tahu lah burung tu garang tak. Dia bila dah garang, dia akan cepat mata. Tapi ada juga yang tak garang cepat mata. Lepas tu tengok bangsa burung tu, tengok bangsa dia, tengok bulu dia. Dia banyak aspek lah kena perhati kan. Lepas tu ada burung lambat, ada burung cepat. Kalau nak jadi pikat kurang-kurang bertahun lah. Kalau nak jadi pikat, kalau jadi bibi tu paling cepat yang saya pernah ni lah ajar. So si kecil tu dalam seminggu macam tu dia dah bunyi lah, dah merata apa. Itu memang lak lah tu burung ladung. Kira kena apa orang cakap, kira kena banyak sabar lah. Kira kalau burung tu dah lama bila lagi senang. Sebab burung baru ni dia makan masa sikit. Kira sebab saya banyak burung dalam ladung, kira saya simpan-simpan. Kalau burung yang baru tapau tu jarang lah nak jadi tu. Kira ada-ada tapi ikut lah, ikut rezeki, ikut nasib. Kira kalau dia serasi dengan owner dia cepat. Selalunya kalau raja bibi pun makan masa ikut lah set look yang betul yang matang. 6 bulan ke atas ada je yang 6 bulan ke bawah dah boleh main dah. Kira tapi kena asok selalu lah. Bibi ni nak ajar, kira macam slow mesti akan kena tukar banyak kali. Slipar, tayar motor silap 3-4 kali juga akan tukar baru dia jadi pikat lah. Makan masa lah, pikat memang makan masa. Tambah mobok eh, mobok memang. Kira nak senang dia tu, tu lah. Pilih yang elok-elok ataupun yang dalam adunan garang-garang. Asing letak sangkor satu tempat, asing siapa-siapa-siapa kan. InsyaAllah dia cepat ni. Kira dia penting dia selalu jemur, mandikan seminggu sekali cukup lah. Tapi selalu jemur paling penting lah, mabuk eh. Kalau dia monyuk boleh cuba ubat cacing. Kira macam dia berok eh. Tapi kena tengok juga lah. Boleh cuba ubat cacing jenama yang kanak-kanak ni, jenama apa saya tak ingat lah. Dia bulat. Kalau bulat tu potong bulat satu tablet tu potong dua. Lepas tu yang pecah dulu tu kan, ambil satu potong bagi tiga. Maknanya dapat 6 bahagian semuanya. Suap satu je untuk sekor. InsyaAllah lah yang mana dia cacing, dia akan keluar cacing lah. Kira dia akan sihat, dia akan galak lah bunyi. Boleh suap kacang hijau, boleh suap sini padu, sini buang, cabai buang. Sini orang panggil cabai buang. Lain tingkat sangat. Penting sikit mata ke wakil. Buang ni dia punya ciri-ciri dia penting lah. Kalau nak jadikan pikat, boleh je ambil mana-mana buang. Tapi dia kemungkinan tu dia akan lambat sikit atau ada ragam dia. Senang cerita, insyaAllah hutan-hutannya pikat. Kira kebanyakan pattern dia sama. Macam ada sengok pikat bulu lawa, ada sengok pikat kepala tobik pun kan. Macam saya ada dulu tobik. Kuala pun kepala tobik tapi dia sedap lah main. Kira paling senang tu lah tengok pikat hutan-hutan. Boleh tengok ciri-ciri dia sikit. Kira tak dapat semua pun tengok paruh dia, tengok bulu dia ke, tengok kepala dia ke, dia punya kaki dia ke. InsyaAllah boleh jadi. Sebab saya banyak kan saya buat macam tu, boleh jadi. Sisik ni ikut pada orang. Ada orang tengok sisik, ada sengah tengok sisik. Sebab saya, bagi saya nak main ni jangan tengok sisik. Kalau tengok sisik tak jadi lah senang. Macam saya tak jadi kalau tengok sisik sangat. Okey, kalau bab nak pilih suara tu, suara sedang, suara kecil okey lah. Suara besar tu warna. Tapi burung kurang sikit nak trojan kat suara besar ni. Lepas tu nak tengok dia suara kecil, suara besar masa dia dapat lah hutan ke ataupun dalam ladung kan. Kita tengok lubang hidung dia. Kalau suara besar ni lubang hidung dia lawas sikit tau.
kalau sok kecil ni dia lubang hidung macam sempit, macam tak tahu apa nak lawan tu sok kecil. Itu nak bagi mata ni sebenarnya susah ikut pada burung lah. Sebab tu harga mabuk ni kadang gila saya jual pun kadang nak tolong orang. Kira macam benda ni tak kekal. Kira apa-apa lah binatang ke barang ke memang tak kekal yang kita. Kira saya berapa banyak orang burung-burung baby, bikat yang saya sayang, tak boleh saya kena lepas sebab nak rolling balik duit aku semua. Yang tu macam jebok kantor saya dah berkali tukar, jebok berkali tukar, lepas tu jual balik. Kira benda tu tak kekal lah. Macam hari ni ayah saya lagi 20 ekor mati. Kira 40 dekat 50 ekor juga ayah mati. Ayah jantan out semua. Kira takde langsung lah. Kira tinggal ayah mati dengan anak-anak. Tu pun anak tadi sewa bantai. Alhamdulillah dia tak bantai burung tapi dia bantai anak ayam. Kira clear lah anak ayam. Pati dia tak bantai, dia bantai anak ayam juga. Kira apa itulah. Kalau bab burung ni dia banyak sabar. Seluar mesti banyak kali koyak abah. Selipar mesti akan tukar. Tayar motor pun akan tukar bila ngajar. Benda tu normal. Kira kalau betul-betul lah orang main burung ni nak kira kos model, betul-betul nak buat peniaga, memang takkan dapat lah. Sebab makan model daripada ni, daripada apa, ngajar. Kira tu burung yang lama lah. Kalau burung baru tu macam kalau sangkor tu kira boleh lah rolling sikit model, dapat untung sikit duit sambung tu je lah. Nak cakap kaya tak kaya, terang cakap. Kalau kaya semua orang buat macam tu bisnes tu. Kira orang cakap boleh lah rolling-rolling duit tu, duit barang ke, duit sambal ke, duit gandum ataupun duit buat ladung ke. Macam tu lah rolling-rolling macam tu. Itu pun kena kumpul, tak ada yang beli jual seko buang tu boleh buat ladung, tak ada. Kira kena kumpul. Okay, saya boleh kongsi sikit lah sebab nanti saya cuba kongsi lagi. Saya tengah study balik yang lama-lama sebab saya pun dah lupa balik. Sebab saya masalah saya cepat lupa kat sini. Okay, apa nanti boleh ni lah. Kita boleh ni. Okay, yang mana nak buat cadangan tu boleh komen lagi. Saya akan tengok-tengok sikit-sikit lah. Saya baca satu, saya buat satu. Sebab saya buat semua tak sempat. Okay, saya buat pun saya buat video macam ni lah. Okay, ada demo, ada masa saya ni lah burung. Kira kalau tak ada saya duduk macam dalam bilik ke, duduk kat mana-mana, saya cakap macam ni lah. Okay, apa nanti kita jumpa lagi lah. Apa-apa boleh WhatsApp 013-583-0037. Okay, lagi satu nombor baru saya, sekejap. Okay, nombor mesej saya 017-242-6822. Okay, yang mana sebab saya nak pindah ke nombor burung ke nombor ni lah mesej. Saya ada nombor sekom sekali. Okay, okay, 017-242-6822 untuk burung. Okay, saya nak asing lah sebab saya nak buat bisnes lain. Untuk nombor yang 03 tu, okay, tak nak ganggu lah. Okay, semua ikut semua.